Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM meminta atletnya Muhammad Syafridaus Shahrul menangguhkan hasrat ke Melbourne, Australia 2 Mei depan bagi memberi tumpuan kepada kes rayuan doping. Syafridaus yang didapati positif dadah jenis dexamethasone pada Sukma tahun lalu merancang menjalani latihan di Melbourne, Australia bermula 2 Mei depan. Bagaimanapun, hasratnya ke Melbourne tampak tidak boleh dicapai. Susulan PKBM mengesahkan kes rayuan doping yang dikendalikan badan induk itu akan diadakan pada 9 Mei di Ibu Negara. Menurut Presiden PKBM, Dato' Abu Samad Wahab, Syafridaus dinasihat menangguhkan hasrat ke Melbourne bagi memudahkan proses pendengaran ketika kes rayuan dijalankan. Kalau dia tak ada lagi, perkara ni, orang kata apa nama ni, sukar orang nak dapat pengakuan ataupun dia punya hujah-hujah daripada dia. So pada saya rasa lebih baik dia tangguhkan sementara 9 bulan. Selepas itu kalau dia nak pergi, then dia boleh pergi. Sementara itu, Abu Samah tidak dapat menjangkakan sama ada Syafridaus akan dikenakan hukuman minimum. Setakat ini Syafridaus belum membuat sebarang pengakuan. Kalau kita nak kurangkan apa nama dia minta setahun. Jadi saya rasa panel kena melihat daripada segi semua aspek, daripada segi teknikal. Kalau daripada segi katakan dia nak berlatih di luar negara, nak bantu orang Azizul, saya rasa itu tak boleh diambil satu kira daripada pandangan saya.